Kalau sibuk-sibuk kita belajar tentang syiah Hari ni nama dia syiah Esok kalau dia tukar nama syiuh Hari ni nama dia wahabi Esok kalau dia tukar nama wahabu ha. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Ila hadrati Sayyidina wa Habibina wa Syafi'ina Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam wa ila arwah abaihi wa ikhwanihi minal anbiya wal mursalin salawatullahi alayhi wa alaihi wa alaihim ajmain وعلى آل كل والصحابة والقرابة وَالتَّابِئِينَ وتابعي التابعين بإحسان إلى يوم الدين وإلى أرواح وَالِدِينَ وَمُعَلِّمِينَ وذوي الحقوق علينا أجمعين وخصوصا إلى حضرة العالم العلمة الشيخ عبد الغني يحيى وشيخ عمر يوسف شيء لله لهم الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إيه إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم Surat an'amta alaihim Ghairil maktubi alaihim Walatadid Amin Bismillahirrahmanirrahim Kita mulai Kitab ini dengan nama Allah Yang amat Murah lagi mengasihani Akan hamba Alhamdulillahil muftatahi bihi Fi kulli kitabin Segala puji tertentu bagi Allah Ta'ala Yang ditentu memulai dengan dia pada tiap-tiap kitab Wassalatu wassalamu ala Sayyidina Muhammadin Khatamin nubuwah Al-Madhkuri fil kitab Wa ala alihi wa ashabihi Wa tabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin Subhana ka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim rabbishrahli sadri wa yassirli amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim amma ba qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam Innal malaikata ikat lata doang ni hataha. ilmi radaan bima yasna. Aku kama qala Mafum hadis. Innal malaikata ikat lata ni hataha. Sesungguhnya, para malaikat Allah itu akan merendahkan segala sayap mereka itu. Lita labil ilmi Untuk orang yang menuntut ilmu Rada'an bima yasna Kerana suka mereka itu akan Apa yang dilakukan oleh manusia itu Maksud merendahkan sayap di sini Kata ulama' Iaitu setiap majlis ilmu Tak kira lah majlis ilmu Ramai ke tak ramai ke kat masjid ke atau bukan di masjid ke janji adanya majlis ilmu maka malaikat Allah akan singgah dan bertinggik di atas bumbung di atas tempat kita dan mereka akan mengembangkan sayap mereka tu malaikat-malaikat malaikat ni ada sayap dia akan kembangkan sayap dia dengan makna mengembangkan sayap itu juga Kata ulama' Iaitu mereka mendoakan Untuk orang yang menuntut ilmu itu Kepada Allah Ta'ala Moga Allah mengampunkan dosa-dosa Orang yang menuntut ilmu itu Malaikat tinggi atas ni Malaikat kata Ya Allah ampunkanlah dosa dia Ampunkanlah dosa dia Ampunkanlah dosa dia Sepanjang majlis ilmu tersebut Moga-moga kita semua dipilih Allah untuk mendapat keampunan daripada Allah sehingga kita selamat daripada azab api nerakanya dan dimuliakan kita untuk ditempatkan di dalam syurganya nanti di hari akhirat kelak insya-Allah amin ya rabbal alamin yang saya hormati pengerusi masjid dan seluruh saf kepimpinannya para imam para bilal tuan-tuan siak yang tak dapat kita nak sebutkan namanya satu persatu yang amat-amat disanjungi para asatizah alim-alim ulama tuan-tuan guru ustaz ataupun ustazah yang hadir pada malam ini mohonlah ditegur kepada hamba yang fakir dalam bidang ilmu ini sekiranya apa yang disampaikan dan dikongsikan ada salah dan silapnya yang kita kasihi ayah ayah ibu-ibu Pemuda-pemudi Muslimin dan muslimat Yang dirahmati Allah sekalian Kita sambung uh, Pengajian kitab kita Iaitu kitab Risalatul Tauhid Muka surat Enam Lima huh? Muka surat lima Nombor nama kitab. Nombor tiga. Kandungannya. Oh, oh, belum hurai lagi ke? Eh belum. Dah bukan dah hurai. Belum. Oh. Okey. Muka surat 5 kitab Jawi. Uh, jawi lama muka surat 5 pada nombor 3. Nombor 3 kan? Nombor 3. Qala al-muallif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana wa iyyakum bi fid daraini amin ya rabbal alamin. Kata pengarang kitab. Tiga kandungannya iaitu mengandungi pengetahuan dari hal membahaskan ketetapan pegangan kepercayaan kepada Tuhan dan kepada rasul-rasulnya daripada beberapa simpulan atau ikatan kepercayaan dengan segala dalil-dalil supaya diperoleh iktikad yang yakin. Kepercayaan yang putus sekira-kira menaikkan perasaan bekerja dan beramal menurut bagaimana kepercayaan itu. Okey, baik. Ini kita sambung pada bahagian Mabadi Asyarah permulaan yang sepuluh. Jadi dia nak cerita tentang ciri-ciri ilmu yang kita nak mengaji ni. Ilmu yang kita nak mengaji ni namanya ilmu Tauhid. Nah, ha? namanya ilmu Tauhid. Ilmu yang wajib kita kena mengaji sebelum kita mati ada tiga. Iaitu Tauhid, Fekah, Tasawuf. Wajib. Bila makna wajib, makna tak mengaji dosa. Bukan mesti faham. Faham nombor dua. Sebab faham tu Allah yang bagi. Yang penting mengaji dulu. Tak faham tu cerita lain. Sebab faham tak faham tu kurniaan Allah. Allah nak bagi siapa faham Allah bagilah. Tapi persoalan awalnya kita pi tak mengaji tu. Ha tu persoalan. Ha, kalau dah tak pi nak nak mengaj tak mengaji macam mana? Bila dah tak mengaji takkan faham Sedangkan orang yang mengaji pun kadang-kadang tak faham. Apatah lagi kalau tak mengaji langsung, lagi tak faham. Ha, jadi, kerja kita mengaji. Mengaji apa? Tiga ilmu yang wajib. Tauhid, fiqah, tasawuf. Pastikan, sebelum mati. Kalau rasa tak mengaji lagi tiga ilmu ni, ha, jangan mati lagi. Ha, ada mana kita nak tahu mati bila? Ha, kena mengaji, start pada sekarang. Nah, jangan tunggu guru, cari guru. Tak ada dekat masjid rumah kita, cari masjid rumah orang lain. Nah, cari dengar sini ada pengajian, pi, sana ada pengajian, pergi. Kita Allah beri kurniaan rezeki ada kenderaan. Gunakan kenderaan kita untuk cari ilmu Allah supaya dapat mengenal Allah. Oh, betul. Kan? Bukannya guna kenderaan untuk urusan duniawi sahaja. Ha, begitu. Okay. Jadi tauhid, fiqah, tasawuf. Ha, tapi yang kita bahas pengajian kita ni, pakai kitab yang kita mengaji ni, ini tauhid. Adapun fiqah dan tasawuf, ustaz-ustaz lain lah. Ha, yang ni kita fokus ni tauhid. Okey, baik. Kemudian dia kata, ha, nombor tiga tu, kandungannya. Maksudnya, kandungan dalam ilmu tauhid tu. Ilmu Tauhid ni mengandungi apa? Bicara pasal apa? Cerita pasal apa? Duk sebut Tauhid, Tauhid, Tauhid tu apa dia? Ha, macam tu. Okay, baik. Kandungannya iaitu mengandungi pengetahuan. Yang, yang pertama sekali, pengetahuan. Pengetahuan tu ilmulah. ilmu lah. Ilmu Tauhid ni dia dalam dia tu ada ilmu pengetahuan iaitu pengetahuan tentang apa? Dari hal membahaskan ketetapan pegangan. Ha itu poin pertama dia. Yaitu maksud dia ilmu tauhid ini ilmu yang membahaskan atau menceritakan atau membincangkan tentang ketetapan pegangan. Ketetapan pegangan. Ha ketetapan pegangan di situ pula ada dua. Maksud dia situ dua poin dia tu. Yang pertama ketetapan ketetapan tu maksudnya tetap. Pegangan yang kita pegang ni mesti tetap. Bahasa Arab dia panggil jazam. Mesti jazam. Akidah kita mesti jazam. Maksud jazam tidak bergoyang. Jangan kita punya pegangan ni kejap je ni, kejap je ni, kejap je ni, kejap macam ni. itu tidak jazam. Itu tidak tetap. Doa ah, oh ah. Eh, eh ya ke? Eh, boleh ke? Eh, eh eh do eh eh tak mau. Uh, contoh ialah uh, berlegar dalam masyarakat uh, dari kalangan ustaz-ustaz pun kan, bahas tentang Allah uh, adakah Allah di langit ataupun tidak, apa semua tu kan, kita duduk dengar-dengar, kita pun, eh Allah di langit ke tidak, Allah, eh Allah uh, kalau duduk goyang-goyang, maknanya tak yakin lagi tu uh, tu kena mengaji lah mengaji biar sampai pum, pegang tetap tak goyang dah. Orang kata lah macam mana pun dah tak. Dipegang dengan apa yang yang dia pegang tu lah. Yang dia yakin tu. itu ha, maksud jazam. Itu maksud ketetapan. Tetap. Ha. Tapi tetap saja tak boleh juga. Ha. Kalau tetap saja pun tak boleh juga. Tetapnya tu mesti tetap yang betul. Kalau tetap tapi tak betul, tak pakai juga. Macam orang Kristian. Nasrani. Ha, uh, mereka tak beralih. Yakin, tetap. Tetap apa? Tetap yakin bahawa Jesus itu Tuhan. Ha, itu tak betul. Walaupun dia tak goyang, tetap sungguh-sungguh yakin. Tapi apa yang dia yakin tu tak betul. Ha, betul. Jadi, yakin tu penting. Tetap tu penting. Tetapi apa yang dia yakin tu pula, mesti betul. Ha, betul. Kalau yakin saja, tapi tak betul, tak terpakai. Haa macam pengikut ayah pin oh yakin sungguh dia kan uh, pengikutnya rasul melayu apa nama haji haji kaha kan di selangor itu uh, dulu tu rasul melayu siap pengikut dia kata kami dah jumpa rasul kami oh <laughs> rasul tu mana ada rasul melayu sana <tentak> ha uh, tapi dia punya yakin ish sampai yakin dia tu? mana Kan? Yakin sungguh. Ha, tapi yakin benda tak betul. Lepas tu hati-hati. Sebab tu sebelum nak terima sesuatu, fahami dulu benda tu. Sebab bila dia dah pegang, ha, dia nak dia nak pusing kot lain dah jadi susah. Lagi-lagi pula kalau dia pegang benda yang salah. Ha, benda, pegang ajaran sesat. Orang nak betulkan pun dah jadi susah. Ha, sebab tu kita kena mengaji biar pada benda yang benar. Yakin benda betul. Ginilah apa nama tips yang agak mudahlah yang ringkas saya boleh kongsikan kalau nak mengaji jangan cari tempat pengajian yang tersorok-sorok aduh ye ya, nabi biasa mengajar berdakwah secara sorok-sorok itu zaman permulaan Islam ini Islam dah berkembang nak sorok apa lagi ada kalau jenis mengaji kena dekat hujung-hujung kampung. Lepas tu kereta pula kena parking jauh. Tak boleh parking dekat. Slipper kena masuk dalam beg plastik. Takut orang nampak. Sorok-sorok. Ha, Ada saya jumpa seorang dia kata apa tau? Ilmu ni ilmu rahsia Zat. Dia kata. Hui, rahsia. Ha, dia kata. Sampaikan Saidina Bakar pun tak tahu. Dia kata, Hui. Saidina Bakar tak tahu dia tahu. <laughs> mana dia lebih hebat pada sana wakar lagi. Ah, oh, ini betul pening ni, mabuk ketum ni namanya. Kan? Ah, ha, merepek. Ada jenis-jenis merepek gitu. Jadi tak usah cari pengajian guru-guru yang terbuka macam ni. Ah, masjid, surau, kan? sekolah-sekolah pondok ke apa. Terbuka mana tu sorok-sorok. Sebab apa terbuka? Sebab apa yang disampaikan itu jelas kebenarannya. Ah, ha, sebab tu dia tak perlu nak sorok-sorok. Yang sorok-sorok ni mesti ada something wrong. Ha, sebab tu dia sorok-sorok, okey? Itu je antara tips mudahlah kalau kita nak mencari ilmu agama ni. Jadi jangan mengaji yang pelik-pelik. <tuh> Baik. Ketetapan pegangan. Pegangannya apa? pula? Pegangan apa yang kita pegang? Apa yang kita yakin? Kita ni umpamanya macam, uh, uh, okey? Ibaratkan, ibaratkan, ibaratkan kita ni macam orang yang lemas di lautan maka kita perlukan uh, penyelamat kan maka ada orang daripada bot besar ke contoh dia lempar tali kita pun sambut tali tu kita pegang ha, maksud macam itulah yang saya nak masukkan pegangan pegang kuat-kuat sebab -kuat. ha, tu disebut hablumullah yakni tali Allah tali di sini dengan makna agama pegang agama ni untuk kita selamat bumi ni dunia yang kita hidup ni ibarat kita duduk dalam kelemasan. Lemas dunia ni. Dunia ni macam lautan. Kita duduk dalam dunia ni, kalau kita tak pandai nak imbang, macam orang tak pandai nak imbang atas laut, boleh lemah dia. Kita duduk atas dunia ni, kalau tak pandai nak imbang, lemah kita. Lemah dengan dunia ni. Sonok dengan dunia sampai lemah dia tak ingat dah bak agama. Semayang tidak. Kan? Puasa tidak, bayar zakat tidak haji umrah tak duli tapi sampai London apa semua dah kan ha, tapi dia tak langsung tak duli soal agama langsung tak duli ani ha, orang yang lemas maka diberi tali talinya tali agama pegang bagi selamat ha, jadi pegang tu pegang kuat-kuat Itu -kuat. ha, masuk pegangan ha, jadi nak pegang kena pegang tali yang betul lah jangan pegang tali yang salah ha, pegang tali yang betul tali agama Allah yakni agama Islam. Pegang betul-betul. Dah tetap pegang ketetapan pegangan. Inilah perbahasan ilmu Tauhid. Nak bahas tentang itu. Tentang ketetapan pegangan. Kepercayaan. Bila dah tetap kita pegang, apa yang kita pegang tu kita percaya. Macam tadi lah saya sebut. Bayangkan kalau contoh kita, lemas dekat lautan, orang bagi tali, pegang tali tu, kita percaya dengan orang yang bagi tali tu. Kita percaya dia boleh selamatkan kita. Siapa yang bagi tali kat kita ni? Rasulullah. Rasulullah bawakan agama Islam ni pada kita. Kita yakin Rasulullah akan selamatkan kita. Malah bukan sakat di dunia, nanti di hari akhirat. Dengan syafaat mulia baginda Nabi kita, Nabi Muhammad SAW. Itu makna kepercayaan. Ha, percaya Kalau orang yang percaya Dia tidak berduka cita ha, Dia akan yakin Apapun yang terjadi dengan dia Dia percaya dengan Allah dan Rasul Saya bagi satu contoh Biasa tak kita ada Anak kecil, baby ke apa kan Umur setahun ke dua tahun gitu Kita main lambung-lambung dia Kita lambung dia macam tu okay, Budak tu bila kita Lambung dia dia nangis ke dia suka? Ha. Dia suka kan? Ha, senyum. Ha, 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 dia gelak macam tu. Kan? Kita lambung. lambung. Kenapa dia dia tu kita lambung dia suka? Padahal kan kita lambung. Ha. Sebab apa? Sebab dia yakin pada ayah dia. Walaupun ayah dia lambung dia tapi dia yakin ayah dia akan sambut dia balik. Haa. Itulah orang yang percaya pada Allah, yang yakin pada Allah, walaupun hidup dia di lambung Allah. Mungkin Allah uji dia dengan kesusahan, penyakit dan sebagainya, tapi hati dia tetap tenang dengan gembira kerana dia yakin Allah akan selamatkan dia. Ha, di hujungnya tu. Ha, gitu. Ha, tapi budak cik lah, contoh tadi tu budak cik lah. Umur 2 tahun paling maksimum. Kalau 20 tahun tak jadi lambung-lambung tu golek kat situ. Ada <tosan> mak, kan? Ha, nak ceritanya macam tu. Ha, okay. Jadi kita bila sebab tu bila kita mengaji tauhid, hati akan bertambah tenang. Percayalah. Ha, dalam apa jua masalah kita hadapi, bila ha, kita balik-balik ni kita sebut kat mulut, tak apa, sabarlah. Allah uji kita sah ya. Ha, cakap begitu. Kan? Ha, Allah Allah sedang perhati kita. Sebab tu alim ulama tak takut dengan celaan siapa-siapa pun. Orang ugut bunuh ke, ugut penjara ke, tak kira lah siapa-siapa pun sebab dia bukan nampak orang, dia nampak Allah. Dia nampak Tuhan. Sekarang orang nak ancam dia, hmm, sikit dia tak heran. Sebab orang tu sendiri pun makhluk kepada Allah. Orang nak takut? Ha, kita baru kena ugut, kena ancam. Ha, hmm, dah, tak mau. Dah tak boleh nak ikut dan sebagainya. Ha, nah, itu bahaya. Lepas tu kena yakin pada Allah. Anak nak yakin pada Allah macam mana? Mengaji ya? ilmu Tauhid. Ni ilmu kita mengaji ni. Sebab tu ilmu ni dia membahaskan ketetapan, pegangan, kepercayaan. Kepada siapa? Kepada Tuhan. Ha. Tetap pegang, percaya dengan Allah. Dan kepada Rasul-Rasulnya. Bukan percaya kat Nabi Muhammad seorang Semua Nabi, semua Rasul 25 orang Rasul ni. Dan kepada Rasul-Rasulnya Daripada beberapa Simpulan Atau ikatan kepercayaan Okey baik Ini pula Ulama mengkiaskan atau Menggambarkan Bahawa pegangan kita ni Sepertinya simpulan Atau sepertinya ikatan Benda yang kita ikat Benda yang kita ikat dia akan kejap kemas. Susah nak putus sebab dah diikat. Kita mengaji ni sifat 20. Setiap satu sifat itu diibaratkan satu ikatan. Jadi kalau kita mengaji sampai 20 sifat bermakna 20 kali ikat. Eh kalau sampai 20 kali ikat agak-agak terputus lagi ke? Ha, maknanya ikatan tu akan jadi kuat. Ikatan mana? antara Allah dengan kita makhluk diikat kuat. Ha keyakinan tu kuat. mudah orang cakap tak mudah untuk putus. Insya-Allah selamat. itu ha, dipanggil simpulan ataupun ikatan. Ikat. Ha. <tuh> Sebab kalau kita baru hanya mengucap dua kalimah syahadah itu dia baru letak. Ha letak saja. Tak cukup dengan hanya mengucap sahaja. Mengucap tu bagus dah. Kita dah jadi Islam. Dah jadi orang beriman. Tapi tak cukup sekadar itu. Sebab dia umpama macam uh, bangunan yang dibina tanpa diikat bata tersebut. Letak saja batanya. Memang boleh diri dinding tu. Tapi kalau orang tolak, kereta langgar, jatuh mudah. Macam tu lah. Kalau sekadar mengucap tapi tak mengaji tauhid, tak mengaji sifat-sifat Allah, memanglah nampak macam elok iman dia. Belum diuji, masa kena uji, boom, berderai gitu ya. Nah, dengar gitu ah. Nah, ada seorang mak cik uh, dia ramai anak perempuan. Kan? Nah, dia ramai anak perempuan. Dan anak perempuan ni pula ada beberapa tu lambat kahwin. Bila lambat kahwin pula, Allah uji pula, cucu tak dapat-dapat lagi. Ada yang kahwin tapi tak dapat anak lagi. Ada yang lain pula belum kahwin lagi. Ha. Lepas tu bila menjelang raya ni biasalah saudara mara semua datang, adik-beradik datang rumah dan sebagainya. Jadi adik-beradik yang lain atau saudara mara yang lain ni duduk nimang-nimang cucu. Pegang baby, cucu semua. Padahal orang tak kata apa pun dia jadi terasa hati sebab dia tak dapat cucu lagi. Lain kali dia bercakap kat mulut dia. Apalah Tuhan ni dia kata. Orang lain semua ada cucu, aku tak bagi cucu. Orang dia boleh cakap macam tu. Nampak? Kan? Bila cakap macam tu, ni ni cakap apa ni? Mu ingat Allah ni apa dia? Mu boleh buat boleh cakap macam, macam tu. Kan? Ah ha, ni sebab apa? Sebab dia tak kenal Tuhan, dia tak kenal Allah. Sebab tu waktu belum diuji memang nampak tenang iman dia bila diuji kita ni semua ni belum diuji memang nampak steady je ya? kopi atas kepala kena uji tak so. ha masa tu ukurannya tu yakin tak yakin dengan Allah percaya tak percaya dengan Allah kan ha ni contoh sekarang ni waktu aman duit kita ada dalam bank ada dalam wallet ada tup tup Allah uji habis duit tu semua Duit tu habis lebur lah orang ambil lah ke apa ke hilang macam tu ke. Ha, macam mana waktu tu keadaan kita. Kata, oh mampu hilang aku duit dah tak ada. Ha, mampu hilang aku pula mampu hilang pula. Yang bagi kita hidup kan duit. Asalnya nak mampu hilang pula. Ha, Kadang-kadang kita cakap mulut je tapi dia berkait dengan hati. Ha, tu jaga. Jangan bergantung dengan dunia. Jangan bergantung dengan makhluk. Bergantung dengan Allah. Betul memang kita resah juga. Saya sendiri pun resah kalau tak ada duit. Tapi kita pujuk balik hati kita. Sebab kita mengaji. Aku kan ada Allah. Tenang. Sabar. Ha, ha tapi kalau orang tak mengaji, dia cari apa? Dia cari jambatan Pulau Pinang. Ha, nak terjun? Ha. Itu masa COVID itu. Kan? Hutang keliling pinggang. Akhirnya, duduk atas jabatan terjun. Ha, dia pun satu hal masa nak terjun tengok dulu bawah tu ada apa. Terjun-terjun masuk dalam but orang. Rupanya ada but bawah. Ada <guluh> kan? Ha, ada. ingat mati dah tak mati lagi. Ha. Ha, tu nak cerita. Okey. Ha, simpulan atau ikatan, ikat kepercayaan. Dengan segala dalil-dalil jadi bukan hanya kita mengucap di kalimah syahadah, malah kita ikat dia. Ikat supaya syahadah kita tu tak tercabut. Nak ikat dengan apa? Dengan segala dalil-dalil. Apa maksud dalil? Dalil ertinya bukti. Bukti bahawa Allah tu ada. Bukti bahawa Allah tu kidam. Allah tak ada permulaan. Bukti Allah tak ada pengakhiran. Bakok. Bukti Allah tu maha mendengar, bukti Allah maha melihat. Bila kita ada buktinya kukuh, kuat. Takkan bergoyang dah sebab kita yakin bukan sekadar cakap tapi yakin dengan jelas dengan ada buktinya sekali. Ha, kan? Sebab itu maksud kita mengucap dua kalimah syahadah, apa dia? tu. Ashhadu alla ilaha illallah. Apa maksud? Aku naik saksi bahawa tak ada tuhan melainkan Allah. Okey, apa maksud aku naik saksi tu? Ulama bahas. Ha, ma makna asyhadu. Apa maksud asyhadu? Aku naik saksi. Naik saksi apa? Maka kata ulama, asyhadu bi makna a'lamu. Apa maksud dia? Aku naik saksi itu ertinya aku tahu. Bila kita sebut aku naik saksi bahawa tak ada tuhan melainkan Allah. Naik saksi tu maksudnya Aku tahu Aku tahu Aku yakin Bahawa tak ada Tuhan Melainkan Allah Soalannya macam mana nak tahu Nak tahu kena ngaji Bila mengaji baru tahu Bila tahu baru aku naik saksi Ha. Jadi kalau dia tak mengaji Macam mana dia nak tahu Bila dia tak tahu Macam mana dia nak naik saksi Haa sebab tu dia cakap hanya mengucap dekat masyadah saja tak cukup. Kena mengaji, kena faham syahadah yang kita lafaz ni. Okay? Contoh, saya bagi satu contoh. Berlaku kes kecurian. Berlaku kes kecurian. Ditangkap satu orang suspek. Lepas tu dinamakan suspek. Suspek ni maknanya disyaki. Lepas tu tengok dalam berita. Dia disyaki mengambil gini-gini. Dia disyaki mencuri syak saja belum confirm. Jadi dia dipanggil suspek, disyaki. Kemudian tanya dia, kamu curi tak? Kadang, kadang orang tak ngaku lah, tak curi. Lepas tu panggil saksi. Ha. Panggil saksi untuk membuktikan dia betul bersalah ataupun tidak. Saksi pun datang. Okey, saya saksi dia ni mencuri. Oke, okay, kalau betul kamu saksi, apa buktinya? Saksi mesti ada bukti. Buktinya apa? Kamu kamu tengok dia mencuri dengan mata kepala kamu? Tidak dia kata. Saksi itu kata tak. Kamu tak nampak dia mencuri, tak nampak. Baru macam mana kamu tahu dia mencuri. Saya rasa dia mencuri sebab tengok muka dia memang muka macam pencuri. Ha. Hmm. Saksi ni boleh pakai ya? Tak boleh pakai. Ha, saksi tak sah. Siapa tak sah ikut rasa. Mana boleh rasa? Mesti ada bukti. Sebab tu bila nak menjadi saksi, aku naik saksi bahawa tak ada Tuhan melainkan Allah. Macam mana saksi? Saya rasalah memang tak ada Tuhan melainkan Allah. Rasa tak boleh makan. Bila sebut aku nak saksi bahawa tak ada Tuhan melainkan Allah, apa bukti? Mesti ada bukti. Bukti tu panggil dalil. Macam mana nak dapat dalil? Nanti dalam kitab, ulama' dah susun. Dalilnya begini, dalilnya begini, dalilnya begini. Tak payah kita gaduh nak cari dah. Ulama' tolong cari dah. Tinggal lagi kita mengaji je. Ulama' ni, kata guru kami, ulama' ni macam chef. Tukang masak. Kita tak payah gaduh dah nak cari resepi macam mana nak masak satu-satu lauk ni. Ulama' ni dia tolong masakkan untuk kita. Tinggal lagi kita ambil dan suap masuk dalam mulut. tu je. Ada apa payahnya lagi? Ni, semua dah terhidang di depan kita ni. Kitab ni dah tersusun sejak ratusan tahun yang dulu. Sudah diisi dah, sudah disusun dengan bab-babnya apa semua. Tinggal lagi kita ambil suap masuk dalam. Ambil kita telan saja. Dah apa payah dia? bukan kita nak kena kaji Quran. Buka Quran, kaji ayat. Ayat ni cerita siapa? Ayat ni macam mana? Tak payah aja. Ulama dah tolong kaji. Kita tinggal ambil saja. Itu pun payah lagi. Apa kita nak jawab depan Allah Ta'ala so? Ha, Allah tanya so, nanti hari akhirat, kenapa mu tak tahu ni? Masa aku ni, sifat aku macam mana mu tak tahu? Oh, payah saya nak kaji ayat Quran. Kaji apa? Aku dah hantar dah ulama-ulama aku untuk kaji. Kamu tinggal ambil dan faham saja. Kenapa kamu tak boleh nak ambil? Oh, saya ni ada meeting jabat. meeting jabat. Ha, jawab. Dalam meeting jabat tiap-tiap hari. Ha, dah tergagap situ. Ha, Gagap-gagap masuk ke neraka. Um ha. ha, jadi apa alasan kita? Kan? Allah bagi kita hidup berpuluh tahun. Bukan sehari dua Allah bagi kita hidup. Puluh tahun. Dah apa salah tak boleh? Tadi saya sebut kan. Ilmu yang wajib kita mengaji berapa? Tiga je. Tauhid, fiqah, tasawuf. Okey. Katakanlah Setiap satu ilmu ni kita kita mungkin jenis slow sikit nak faham. Jadi kita ambil peruntukkan masa setiap satu ilmu 10 tahun. Kita mengaji tauhid 10 tahun, Mengaji fiqh 10 tahun, Mengaji tasawuf 10 tahun. 10 tahun tu pun sebenarnya hebat dah lah Lama mengaji 10 tahun. 10 tahun tauhid, 10 tahun fiqh, 10 tahun tasawuf. Semua sekali berapa tahun? 30 tahun. Dah kita hidup berapa tahun? Ha, jawab. Kita hidup kat 50 tahun, 60 tahun, 70 tahun. Tak boleh lagi. Apa kita nak jawab depan Allah Ta'ala nanti? Ha, Fikir-fikirkanlah. Kalau kita nak bagi alasan, seribu alasan atas dunia mau bagi seribu alasan. Ada orang datang jumpa saya, Ustaz. Bukan tak nak ngaji Ustaz. Tapi, bong-bong-bong-bong-bong. Dia kata tak apa-apa. Haji, simpan jawapan tu. Tak usah cakap dengan saya. Bukan saya yang suruh ngaji ni. Allah yang suruh ngaji. Bukan saya suruh. Cakap dengan saya buat apa? Simpan jawapan tu. Nanti hari akhirat, jawapan yang haji pegang ni, jawab balik ke Allah. Ha, jawab balik ke Allah. Allah bukan saya tak nak ngaji. Tapi, oh, geleng pala goyang tangan orang pening. Ha, saya nampak, oh, cakap. Allah kata tak usah cakap banyak lah. Masuk neraka tu. Weh. Mampu. Nak bila. Kenapa? Kenapa? Ha. ha. Aduh, kita ni banyak alasan kat dunia ni. Tapi kalau bab dunia tak ada pula alasan. Boleh je. Kenapa? nak semayang subuh banyak alasan. Pejabat panggil masuk pejabat walaupun tengah-tengah malam pagi pun. oi boleh pergi. Kenapa dia, dia, dia So datang masjid rumah ha? Berapa langkah rumah dengan masjid Tak boleh nak pergi Pejabat berapa kilo daripada rumah Boleh sampai tak nah, nak? Kalau ni, ni, cuba kita fikir balik. Nah, jadi kita ni membesarkan siapa? Membesarkan Allah atau membesarkan dunia? Di situ akan berbalik kepada soalan dalam kubur nanti. Marabbuka, siapa Tuhan kamu? Nak? Nah, sebab nak tanya siapa Tuhan kamu tu, siapa yang kamu taat? Siapa yang kamu sanjung? Siapa yang kamu sanggup buat apa saja untuk dia? Itulah makna Tuhan ataupun marabuka tadi siapa tuhan kamu okey ha tu dia ha ni sebab tu kita mengaji tauhid untuk kita kenal Allah kenal dengan menjadi saksi iaitu dengan kita bawa dalil yakni bukti jadi asyhadu bermakna a'lamu aku naik saksi maknanya aku tahu aku yakin kalau dia tak tahu dan dia tak yakin maka tak sahlah syahadah yang dia lafaz Tentuan -tentu, ayah ibu yang dirahmati Allah sekalian. Kalau syahadah dia tak sah, dia jadi apa? Jadi Islam ke jadi kapi? Saya jawab. Kalau syahadah dia tak sah, dia jadi Islam ke jadi kapi? Saya jawab. Eh, hey, takut nak jawab. <manifesta> Jadikah kapiak. Oh, mau jelas sikit bunyi. <manifesta> Ini kafe. Ha, waktu inilah yang menyebabkan Uh, bukan tuan-tuan saya tak tahu tapi saya sendiri, saya sendiri pun terduduk. Saya pun lara gak dulu. Bila dengar tu guru mengajar begini, Allah. Re, tak boleh jadi ni. Aku kena mengajilah. Kan? Ha, mengajilah untuk nak bagi faham akidah ni. Nak. Sebab kalau tidak nanti syahadah tak sah. Kalau macam inilah kita rasa kepentingan syahadah. Baik tak ada duit tak apa. Jangan sampai tak ada syahadah. Sampai, jangan sampai tak sah iman. Ya tak? Ha. Aduh. Sebab itu lebih mahal. Bagi orang yang memahaminya. Dengan segala dalil-dalil. Supaya diperoleh ikat yang yakin. Bila kita pegang betul-betul dengan buktinya, dengan dalilnya. Tujuannya apa? Supaya diperoleh etikot, pegangan etikot tu maksudnya pegangan, pegangan yang yakin, yakin itulah maksudnya jazam yang tak bergoyang dah, pegang kuat-kuat tak lari dah ini kejap datang macam ni pening, datang macam ni pusing pula kot lain, ha, tu, macam mana kita ha, bahaya kan lepas tu ada orang tanya ustaz boleh tak ustaz terangkan Syiah tu macam mana? Wahabi itu macam mana? Ha, okay, saya perjelaskan. Tak perlu kita belajar tentang Syiah tu siapa dia. Tak perlu kita belajar tentang Wahabi tu siapa dia. Yang kita kena belajar ahli sunnah wal jamaah tu siapa dia. Sebab itu yang kita nak pegang. Kita belajar tentang akidah ahli sunnah wal jamaah, akidah kita. Macam mana yang dikatakan alisunah sunnah wal jamaah? Apa dia? Pegang betul-betul. Belajar betul-betul. Faham betul-betul. Kan? Bila kita faham akidah alisunah sunnah wal jamaah macam mana, maka siapa pun datang bila kita tengok bercanggah dengan akidah yang kita belajar, yang kita faham ni, akidah alisunah sunnah wal jamaah ni, maka kita tolak ni. Tak kira lah nama dia apa. Sebab kalau sibuk-sibuk kita belajar tentang syiah, hari ni nama dia syiah. Besok kalau dia tukar nama syiuh, nak kena menjadi Syiah oh pula. Syiah pula. Ha. Hari ni nama dia Wahabi, esok kalau dia tukar nama Wahabu. Ha. Wahaba. Ha. Dah kena mengaji pula nama lain, nama semua. Dah ya. Ahli sunnah wal jamaah. Kita belajar ni faham elok-elok. Mana yang datang bercanggah dengan apa yang kita belajar ni, ha, itu maknanya bukan pegangan kita. Tolak. Tak usah ikut. Ha, senang. Macam tu. Ini ha, ni sibuk nak ngaji wahabi apa lah apa semua lelaki tadi jadi wahabi dia ha. <laughs> kan baik kepercayaan yang putus apa maksud putus putus ni sama juga dia ulang-ulang benda yang sama untuk dia nak kuatkan keyakinan dia dia kata kepercayaan yang putus putus tu maksudnya jazam tadi tetap putus tu maknanya tak ada berubah dah ha, dalam bahasa lain kita kata noktah putus stop macam kalau orang meniaga dia kata harga mati. Bila orang sebut harga mati maknanya tak boleh diskaun dah. Tak boleh nak ubah dah. Memang tetap gitu. Ha, itu maksudnya itu, itu putus. Pegangan yang putus. Tak ada, tak ada oah oah tak ada eh, boleh ejah lah. Nak ejah ejah tak ada. Okey dalam bab fiqah dia boleh adjust. Hukum boleh adjust mengikut keadaan. Mengikut wakil keadaan contoh Solat Jumaat kita waktu aman jumlah minimum 40 orang. Tak cukup 40 tak sah. Kan? Tu waktu aman. Itu COVID itu semayang 6 orang eh. Kan? Ha, ah itu waktu COVID sebab wakil ni waktu tu berubah waktu tu. Keadaan waktu tu berubah. Maka ada kaul, ada pendapat yang membenarkan solat Jumaat didirikan hanya 6 orang. Tetapi pendapat tu pendapat yang lemah. Jadi dipakai pendapat yang lemah di saat waktu ada masyakoh, ada kesukaran, ada kepayahan, ada masalah penyakit dan sebagainya. Jadi hukum fiqah dia boleh berubah. Tengok pada keadaan. Yang nak ubah tu siapa dia? Ulama' yang mahir. Bukan kita pandai-pandai. Eh, dia ejah gini. Oh, hukum ni jadi macam ni. Ini jadi macam ni. Ha, itu fiqh. Adapun akidah selama-lamanya takkan berubah sebab akidah tak boleh ejas ejas. Akidah tak boleh modify modify. Tak kira lah covid ke tak covid ke akidah tetap akidah Takde nak ejas. oh sebabkan ada covid ni akidah kita ni kita ejas sikit ah. Kita tak cukup kita doa pada Allah, kita doa dengan Jesus sekali boleh? Atau tak boleh. Tak kiralah bapak covid datang sekalipun hanya Allah Tuhan aku. Itu akidah. Akidah dia tak boleh ubah. Kalau bak fik dia mungkin boleh adjust hukum hakam tu. Tengok pada keadaan. Itu kena faham. Itu tauhid. Ha, itu tauhid. Sebab tu isyarat kita masa semayang. Bila kita baca tahiyat. Sampai dekat kalimah syahadah kita buat apa? Ashadu alla ilaha illallah. Bila masa nak angkat jari ni. Masa sebut nama Allah. Ashadu alla ilaha illallah. Illallah tu baru angkat. Dan angkat tu tegak, lurus, straight. Menunjukkan apa? Akidah aku straight, tegak, lurus. Tidak bengkok-bengkok, tidak ada goyang-goyang tak ada ni, straight. Ha, ada. Itu angkat lurus. Ini angkat bengkok gini. Ha, tu bengkok akidah dia tu. <laughs> dia angkat lurus, betul lah. Asyadu ala ilaha illallah. Ha, tu bila Allah tu ingat, Allah aku yakin pada Allah yang satu. Ada ha, batu jadi trend kan orang bila ambil gambar lagi-lagi geng-geng masjid lah. Bila ambil gambar, ha, okey okey. Buat buat semua buat tangan satu, buat tangan satu kata. Ha, okey, maksud dia akidah tu Kok-koklah masuk tu, takut-takut pula masuk lain. Masuk apa? Bini seorang Ada. Ha, tu mungkin juga maksud dia. Ha, tak tahulah. Baik. Putus sekira-kira kepercayaan yang putus, pegangan kepercayaan kita tadi itu tetap sekira-kira, sekira-kira itu maksud macam mana? Menaikkan perasaan bekerja dan beramal. Sehingga kan bila kita punya percaya tu kuat, yakin kita kuat, iman kita kuat, dia akan menaikkan perasaan bekerja dan beramal. Ha, maksud bekerja dan beramal ni kan ya? Kita nak semayang, kita nak berjuang. Lagi-lagi orang yang duduk dalam perjuangan Mesti ada rintangan Ada musuh, ada gini Ada orang petikai, ada orang nak perjatuh Kalau iman dia kuat Siapa pun datang dia tegak macam tu je Tapi bila iman dia lemah Orang cantai dia, orang kutuk dia oh, Jatuh balik ke bawah ha, ni. Lagi tinggi iman Lagi kuat dia punya kerja dia Perjuangan dia, amal dia Itu ukuran dia jadi kalau kita nak tahu iman kita takat mana, tengok kita punya amal. Amal kita kuat ke lemah? Kalau amal kita lemah, itu tanda iman pun lemah. Kalau amal kita kuat, itu tanda iman kita kuat. insya Allah. Ha, jadi bila tengok amal kita lemah, kita pun tahu, oh iman aku lemah. Habis macam mana nak buat? Asah dia bagi tajam lagi. Macam mana nak asah? Mengaji. Mengaji Tauhid, dengar lagi syarahan ulama' tentang yakin pada Allah ni. Sampaikan masuk keyakinan tu kuat dalam hati ni. Ha, macam sebab tu orang tua-tua dulu kata apa Belakang parang kalau diasah makinkan tajam Belakang parang, belakang parang ni tumpul, rapat tumpul dia Belakang dia Tapi kalau diasah, kata orang dulu-dulu Diasah selalu, lama-lama dia tetap akan tajam Begitu juga kita Asal iman kita tumpul Tapi kena asah selalu Mengaji, bagi faham, yakin dengan Allah Allah uji, sabar, yakin, pegang. Allah ada, Allah ada. Pegang dalam hati ni. Dia asah-asah-asah, lama-lama iman kita akan tajam. Bila iman tajam, uh, takde siapa boleh cantas iman kita. Orang katalah macam mana pun, sikit dia tak goyang. Lepas ha, tu ada kadang-kadang ada orang kata, Oh Ustaz berani ya. Cakap pasal pemimpin, cakap pasal polis ke apa ke. Saya kata bukan pasal berani, tapi pasal yakin. Kita yakin dengan Allah bukan yakin dengan makhluk. Kan? Tak kira lah mak raja ke, agung sultan ke, kalau dia salah tetap masuk neraka, betul tak betul? Tak kira siapa-siapa. Oh tak boleh cakap. Tak. Kita cakap bukan kita kata dia jahat. Kita kata kalau dia salah. Kalau tak salah tak apa. Malah dijanji oleh Rasulullah. Kalau pemimpin yang adil akan dapat naungan. Awan nanti di padang masyarakat. Tapi syarat kalau adil. Tapi kalau tak adil, sendiri faham, sendiri ingat. Kan? Bukan kita perseda atau merendahkan martabat jawatan seseorang. Tak apa? Tapi kita kena ingat tak, kan, jawatan ni dunia saja. Akhirat mana ada. Kan? Tak payah kata akhirat hari kiamat, dalam kubur tak ada dah. Masuk-masuk dalam kubur, nak. Dia ni ada pangkat datuk lah kata contoh mati-mati masuk dalam kubur malaikat tak panggil dah Datuk. Malaikat panggil, "Eh, Polan bin Si Polan." Panggil nama tu oi. Kalau nama Mamat, Mamatlah. "Eh, Mamat." Ha, malaikat panggil. Dia kata "Datuk Mamat." Kata. "Mereka tu tokmu." Ingat aku heran dengan Datuk hang. Ha, tu bau cerita dalam kubur, belum cerita kiamat sok. Ha, tu gitu bila kita faham, kan iman kita makin kuat. Kita tak takut dengan siapa-siapa. Cakap. Benda yang hak, kena cakap. tu ada satu hadis saya jumpa dalam kitab Hidayah itu Salikin. Nabi kata macam ni. Ana ana min ghairid dajjal akhwafu alaikum minad dajjal. Kata Nabi. Kata Nabi, aku terlebih takut atas kalian, kita semua, seseorang yang lain daripada dajjal. Maksudnya, Nabi risaukan kita, Nabi khuatir kat kita akan satu fitnah yang lebih fitnah itu lebih bahaya daripada fitnah dajjal. Nabi kata, "Ana min ghairid dajjal akhwafu alaikum minad dajjal." Aku terlebih takut atas kalian akan seseorang yang lain daripada dajjal. Dajjal tu Nabi risau dah, tapi ada satu lagi yang lagi Nabi risau iaitu seseorang yang lain daripada dajjal kata Nabi. Fakila maka sahabat pun bertanya, "Wa ma huwa ya Rasulullah?" Siapa itu ya Rasulullah? Sebab kami duk ingat ni dajjal dahlah yang paling paling bahaya ni, paling kami takut dah, ni. Nah, yang nah, paling dikhawatirkan. Jadi Nabi kata, "Aku ada lagi yang lebih aku khawatirkan daripada dajjal." Jadi sahabat tanya, "Siapa ya Rasulullah?" Maka jawab ha, jawab bagi dia Nabi kita, "Faqala al-ulama as ulama kata nabi tapi ulama mana ulama yang jahat kata nabi ha jadi maksud dalam hadis ni ada satu fitnah yang lebih dahsyat daripada fitnah dajal iaitu fitnah ulama yang jahat ulama yang jahat sebab apa okey kita buat bandingan sikit dajal ni dia memang jahat orang beriman insyaallah boleh kenal boleh tahu oh ni jahat ni. Sebab ni dajal ni. Kan? Dia tahu oh ni ni dajal. Jadi mungkinlah orang beriman orang cakap apa tak mudahlah, tak sewenang-wenangnya boleh terikut dengan si dajal ni. Sebab boleh nampak dah kedajalan dia tu. Jahat dia tu. Sebab dajal tu memang jahat. Perwatakan dia pun jahat lah. Tetapi berbeza dengan ulama. Ulama ni perwatakannya baik gaya pakainya apa semuanya. Ha. Tapi tugas ulama itu apa dia? Tak muru nabil ma'ruf wa tanhau anil mungkar. Suruh orang buat benda yang betul, yang baik dan cegah orang buat benda yang jahat. Tapi kalau ulama mendiamkan sesuatu yang mungkar sehingga kemungkaran itu akan berleluasa. Kan? Pesta, judi, arak, konsert joget-joget ulama pakat diam aja. Sehingga orang ramai akan menyangka ini tidak salah. Sebab apa tak salah? Ulama tak cakap apa-apa pun. Tok mufti tak kata apa pun. Nan, hang yang bau jadi ustaz ya. Nak, nak kata tu tak boleh ni tak boleh. Depa yang atas tak kata apa pun. Ha nampak. Akhirnya orang sangka benda tu tak salah. Akhirnya menjadi-jadilah perbuatan maksiat tersebut. Maka ini lebih Nabi risaukan. Ya, sebab orang akan jadi rujukan. Nah, Mereka tak kata apa pun. Mereka, mereka okey. Siap bergambar lagi. Nah, Persenyum. Ha. Ya. Ha. Maka akhirnya berleluasa. Benda-benda maksiat. Benda-benda tak elok. Sebab tu ulama' tak boleh diam. Nabi tak pernah diam benda yang salah. Kalau benda tu tak salah, Nabi diam. Sahabat ajak Nabi makan biawak tok. Biawak padang pasir. Bukan biawak Malaysia ni. Biawak padang pasir. Boleh makan halal. Nabi tang, apa, sahabat tangkap. Lepas tu buat, buat, masak lah. Ha, lepas tu ajak Nabi makan. Ya Rasulullah, jom makan sekali. Nabi diam. Tak kata apa. Nabi diam, Nabi berlalu pergi. Maka ulama' jawab. Apa maksud Nabi diam? Yang pertama Nabi diam Nabi tak makan. Kenapa Nabi tak makan? Sebab Nabi tak minat. Yang kedua, Nabi diam itu tanda biar awak tu boleh makan. Sebab andai kata kalau biar awak tu tak boleh makan, nescaya Nabi dah halang. Dan bila sahabat kata, Rasulullah jom makan biar awak ni. Kan? Nabi mesti kata, eh jangan makan. Tak boleh makan. Ini haram. Tapi kenapa Nabi tak kata haram? Sebab makna kata di situ, biar awak tu boleh dimakan. Dok tu lah. Dok tu boleh dimakan. Tidak tidak jadi satu kesalahan. Maka dari sinilah kata ulama, diamnya ulama itu tanda redo, tanda setuju. Jadi kalau ulama mendiamkan kemungkaran, bererti ulama redo terhadap kemungkaran. Setuju terhadap barang maksiat. Jadi kalau tak setuju, kena bersuara. Kena cakap, kena halang, kena sekat, kena larang, Sekalipun tak ada akta ke ataupun tak ada kuasa ke atas benda tu, paling tidak bercakap. Menunjukkan larangannya tu, ketegasannya dalam melarang sesuatu benda yang yang tak disukai Allah dan Rasul. Maksiat. Ini hanya diam saja. Diam, takut-takut masuk ke dalam perkara yang diredoi. Ha, disetuju oleh dia. Ha, itu bahaya. Ha, ada. Sebab tu kalau rasa tak sanggup, tak saja jadi ulama'ah. Ha, dah jadi ulama kena laksanakan tugas-tugas ulama. Sebab tu Nabi sampai sebut al ulama warasatul anbiya. Ulama itu pewaris nabi-nabi. Masuk pewaris apa? Menyambung kerja kenabian. Nabi-nabi takkan diam benda yang salah. Walaupun terpaksa berhadapan seorang-seorang diri. Nabi Musa berhadapan dengan Firaun. Firaun ni apa dia ni? Kerajaan besar, raja bawah ni tentera beribu. Nabi Musa pergi seorang je ya, ngadap. Tak? Ha? Sebab Nabi Musa takkan diam. Nabi tak pernah diam benda yang salah. Ha, ni pakat duduk diam saja. Ha, habis. Ha, dan, ha, tu. Sebab apa ni? Masalah keimanan, keyakinan pada Allah. Ha, dan, yakin betul pada Allah. So, tak usah Jadi orang yang percayanya putus sekira-kira menekan perasaan bekerja dan beramal. Lagi kuat dia punya percaya, lagi kuat dia punya yakin, lagi kuat dia punya perjuangan, kerja dia, amal dia. Ha, menurut bagaimana kepercayaan itu. Tergantung atas macam mana dia punya percaya ke Allah tu. Yakin ke Allah tu macam mana. Lagi kuat dia yakin, lagi kuatlah kerja buat dia. Lagi kurang keyakinan, lagi kurang juga kerja buat dia. Kan? Kenapa tak ramai datang masjid solat jemaah? Padahal boleh kata hampir semua kita sudah maklum tentang hadis solat jemaah. Dapat berapa banyak pahala? Dapat berapa darjat? 27 darjat. Tapi kenapa yang datang pun 27 orang? <laughs> mana mana lagi? Kan yang lain kan? Ah ha, contohlah. Kan. Sebab apa? Bukan dia tak tahu hadis tu, dia tahu. Dah dia percaya, dah dia tu percaya. Tapi percaya dia tu tak kuat sangat. Ha, kalau percaya dia betul-betul kuat, merangkak pun dia sanggup pergi. Betul tak? sebab tu itulah maksud iman. Tu maksud percaya. Lagi kuat seseorang tu percaya, lagi lagi kuat juga kesanggupan dia buat apa saja. Berdasarkan apa yang dia percaya ni, yang dia yakin Tapi kalau percaya ni tak berapa kuat, lemah, itu ha, yang menyebabkan apa yang dibuat pun lemah. Slow, lambat. Ya nampak? Tapi kalau kita percaya sungguh ini dapat 27 ni, wui, nak masuk syurga ni. Ha. Tapi benda-benda yang dijanji Allah semua benda-benda yang tak nampak lagi. Bila tak nampak lagi itu yang menyebabkan orang tak gairah. Ha, melainkan orang yang nampak bukan dengan mata kepalanya tapi nampak dengan mata hatinya. Ha ni mata hati pula. Dia nampak ganjaran Allah, janji Allah, apa yang Allah sebut dan saya bukan tak sok dengan Tok Guru Sidik No. Tapi saya mengaji dengan beliau bukan hanya daripada kitab tapi dari kehidupan dia itu sendiri. Ha, saya biasa ikut dia pergi kuliah mana saya jadi dereba dia. Ada masa, ada sekali dulu kan, saya tengok dia punya jadual terlampau padat daripada pagi sampai ke malam. Pagi kuliah subuh, satu bak ada kuliah duha. Pernah sekali kuliah subuh no, di Kelana Jaya, KL. Kan? Kelana Jaya, kuliah subuh, kuliah duha di Kajang. Nah, kuliah duha di Kajang, kuliah Zuhur di Ipoh. Kuliah Asar di Kuala Kangsar. Nah, kuliah Maghrib pula dekat situ-situ juga. Straight kuliah saja pagi sampai malam. Ada sekali sampai tiga hari macam tu. Derek-derek. Saya yang bawa tiga hari tu. Hari keempat saya demam. <laughs> Saya yang demam. Tok guru tak demam ni. Kan? Saya mau kata tok guru, tok guru tak letih ke? Saya tanya. Tok guru tak letih ke? Banyak sangat macam ni, kejak sana kejak sini. Dia kata kalau Ana kata tak letih bohong. Ana pun manusia juga. Mesti letih, penat. Tapi bila kita fikir soal akhirat kita, kita lebih takut letih kat sana daripada letih kat sini. Jadi baik letih sini tak apa. Jangan letih sana. Sana kalau letih lebih parah lagi. Sini kalau letih paling tidak ngitik air peluh. Sana punya letih. Ha, nak tanggung dosa, azab gitu gini. Oh, Allah Akbar. Baik biar penat sini tak apa. Biar tak cukup tidur kat sini tak apa. Sebab mati esok tidurlah setidur-tidurnya. Nah, dunia ni kurangkan tidur kuliah pun Ha. Tapi bukan sini lah tempat lain. sini bagus. kan? Ha? Dia jaga dulu, jaga agama ni. Dunia ni. Kalau mana mana pun, pejam celik, pejam celik, pejam tak celik-celik. Habis dah kehidupan kita. Ha. Bila habis dah, itulah keputusan apa yang kita buat selama hidup kat dunia. Yang kita nampak untuk jaga agama ni sekadar ustaz-ustaz, tutup guru, ulama-ulama saja. Semua kita Kan? Zaman Nabi dulu ada orang panggil Ustaz. Ada orang panggil Ustaz Omar Al-Khattab. Ustaz Abu Bakar. Tak ada. Kan? Ustaz ni baru lani je. Sebab orang nak panggil Ustaz tu dengan maksud guru, cikgu. Kan? Tapi nak ceritanya, macam itulah yang Nabi ajar dan tarbiah pada para sahabat. Semua kita jaga agama Semua kita, tak kira lah nak umur ustaz tak ustaz. Semua kita jaga agama. Nak macam ni nak jaga? Kena belajar, kena faham dulu. Kenal agama, kenal Allah, kenal Rasul. Baru kita akan jaga dia baik-baik. Ha, tapi bila kita tak jaga, benda yang mahal bila tak dijaga akan dicuri. Emas, mahal. Kita tak jaga dia, letak sepah-sepah orang ambil curi. Itulah agama. Kalau tak jaga, akhirnya agama ni akan dicuri orang. Dicuri mana agama kita akan hilang. Ha, akhirnya Nabi kata dalam hadis Fi akhir zaman laybaqa minal islam ilal ismuhu pada akhir zaman tidak ada yang tinggal daripada orang Islam melainkan tinggal nama sahaja nama jelah Islam tapi ciri-ciri Islam dah semakin hilang sifat-sifat Islam dah semakin hilang paling pertama sekali dicabut Allah ilmu tentang Islam minta maaf cakap, hari ini ramai orang mengaku Islam tapi jahil tentang Islam dia tak tahu apa, -apa tentang agama dia kita tanya rukun semayang ada berapa? Ku oh, ada rukun eh? Dia tanya kita balik. <laughs> dia tak tahu rukun semayang. Tak tahu. Tak ha, tahu macam mana. Oh, aku ingat rukun negara je ada. Kata. Nah. Ha. Rukun negara dia tahu. Rukun semayang tak tahu. Mana? Ha. Rukun syahadah ada. Rukun syahadah. Ha. Dia tak ambil berat. Yang dia ambil berat soal keduniaan. Soal kerja dia. Soal ekonomi dia. Soal itu, soal ini. Yang yang kehidupan tu yang akan berakhir pada kematian dia. Ada pun yang dia nak bawa balik lepas mati tu dia tak ambil peduli. Ha ni bahaya. Ha, jadi bila kita ada kesedaran macam ni, kita buatlah untuk perbaiki kehidupan kita supaya menjadi lebih baik pada masa yang akan datang insya-Allah. Dan kita berhenti di sini kita akan sambung nombor 4. Ini nombor 3 dah habis dah. Nombor 4. Bila? Lepas raya. Ha, lepas raya pula nombor 4. Tempat bahasannya, mauduknya ha, Lepas ni dia nak cerita tentang topik utama Yang ada di dalam ilmu tauhid. Tadi ni dia cerita secara umum je Lepas ni dia nak cerita secara khusus Ada empat ha, tempat ataupun topik utama Yang dibahaskan dalam ilmu tauhid Yang kita kena target Empat-empat ni kita dapat ha, Apa dia? Itu kita akan bahasnya atau bincangkannya pada kuliah kita yang akan datang jika dengan izinnya Allah Subhanahu wa taala. Okey, boleh. Ada soalan ke? Tak ada kot kan. Boleh balik awal. <laughs> Okey, cukup sekadar tu pada malam ni yang dapat kita kongsi dan sampaikan. Moga-moga memberi manfaat kepada kita bersama. Kalau tak banyak sikit pun jadilah insya-Allah. Jadi cukup sekadar tu. Wabillahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wasahbihi ajmain. Allahumma taqabbal minna salatana wa du'ana innaka antas samiul alim. وَتُب عَلَيْنَا إِنَّكَ أَنْتَ التَّوَّابُ الرَّحِيمُ اللَّهُمَّ اجْعَلْ دِينَنَا دِينَ النَّبِيِّ مُحَمَّدٍ صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمَ وَإِسْلَامَنَا إِسْلَامَ الْمُسْلِمِينَ وَإِيمَانَنَا إِيمَانَ الْمُؤْمِنِينَ وَصَلَاتَنَا صَلَاةَ الْخَاشِعِينَ وَأَعْمَالَنَا أَعْمَالَ الصَّالِحِينَ وَنِيَّتَنَا نِيَّاتَ الْمُخْلِصِينَ وَذُنُوبَنَا يَا اللَّهُ ذُنُوبَ الْمُسْتَغْفِرِينَ وَحَيَاتَنَا حَيَاةَ الْعُلَمَاءِ وموتنا بموت الشهداء وأدخلنا الجنة مع الأنبياء عليهم الصلاة والسلام ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الأخرة حسنة وَكِنَا عذاب النار وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار وصلى الله على خير خلقه سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين أمين يا رب العالمين تقبل الله منا ومنكم